semua. Oh, ini lah tu. Ini Cable Y 2.0. Lepas kita ambil lagi. Alright. Kita dah sampai. Baik mana? Ya. Beri salam eh. So kita tunggu barang dulu lah. Berapa sampai ni? Pukul 1. Senang cek diri? Video. Kan? So ini barbecue lah nanti yang melanggang. Kita nak barbecue, right? Tunggu barang pun ada. Ada yang belum turun lagi. So ni apa ni kan? Sotong eh? Ni sotong. Dia buka tu. So macam mana tuan? Okay ya? Okay. Surprise ya? Kau main ni ya? Surprise. Surprise. Jepun punya mesti dan ikut dengan mana orang. Boleh lepas eh? Mana boleh lepas. Yes. Itu macam itu buat acara wajib kan. Macam hari tu kita buat tonggir sampai semua kan. Itu ha, tu yang mula-mula tu kan. Mana dia buat tonggir? Kita bawa tu je. Ha, betul betul tu. Tonggir tu di dapur. Eh. Kita buat tonggir. Kita bawa kan apa kupang dengan kerang. Ha, ya kan. Tonggir luar kan. Tapi bawa tadi tak ada sabuk ayam. Apa kita join together. Okay, Mok, janji tu ada. Mak kata Mok tadi hampir cancel. Tapi tak banyak. Boleh lah untuk rasa-rasa kan? So, kita nak check in dulu. Nak pilih bilik ni, mana satu bilik nak masuk ni. Oh, ni 5 dengan 4, 2 bilik ni. Ha, mana-mana tuan, pilih. So ni bilik dia. Alright, right. So geng Banana Poison dah sampai. Macam okey eh? Hai, alhamdulillah. Oi. Wah, dia macam tu je eh? Habis tangan bos. Habis. Right.
tu kita ke sebelah tengok dia orang. Ada lagi yang belum sampai lagi. So ini yang ada lah. Oh, ada stok mandi dah tu. Kita petang-petang mandi. Harapannya saudara kita setelah ini dah sampai. Boleh sampai? Baik, oh, Cik Bob pun sampai? Sudah. Ha? Sudah. Yo. Macam okey. So, macam mana tu hari ni? Cari tempat, okey? Okay. Senang cari-cari? Ada teknologi begini. Oh. Tempat-tempat boleh sampai? Alhamdulillah. So, macam mana berpuati? Puati-puati. Pun lawa. Malam ni lah kita ada BBQ malam ni. Alright, alright, so kita nak ke kedai, cik kedai minum sama saudara kita, Abang Zul dan Yan. Ni minum mana Yan? Okey, okey. Okey, kita keluar dulu lah. Kita makan apa kita ya? Ah, baru lah mandi makanan. Okey, mana? Alright. Alright, saudara kita dah sampai ni. Aboy. Aboy shuffle. Siapa ya, Abang? Betul. Salah, apa nampak? Ha? Beli dah, beli. Ya, belum betul ke? Oh, ni dia, Abel dan Tuan Ali. Puan Azli. Oh, macam. Macam, okey? Senang, senang cari tempat. Senang cari tempat. Senang kenyacap malam yang kita mancing. Di mana di depan, ya? Yes. So, macam mana bilik, macam mana, okey? Ha? Bilik, okey? Bilik, okey juga. Jurnal. Okey, okey, okey. Abe. Ha. Selamat datang. Datang. Tanda bilik okey. Marvelous. Marvelous eh? Marvelous. You talk. You. Sejuk. Ah! Semua okey, everything okey. Everything is okey. Perhati. Alright, alright, alright. Ingat Abe datang lambat. Eh, ai datang awal tau. Ya. Yeah, ha. Eh? Okey, okey, okey. Cantik jadi. Adik. Adik, malulah dia. Video lagi. Video, video. Alright, so kita nak ke Shelley sebelah. Dah hidup start bakar-bakar hidup api. So, Tok Mami, macam mana? Mandi okey? Alhamdulillah, okey. Okey. Kena penat sikit. Cuma happy lah ini. Siapa yang tak join, Wugi! So, kita tengah hidup ke api. Abel, Bok. Dah hujan lah ni. Kau cuba boleh ni lah. Memang tukang ni. Kau tengah pas. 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 So, dah habis bakar-bakar. Dah hujung-hujung je. Dah habis bakar tinggal bari. Ni sotong. Habis bakar dah. Ikan tinggal berapa ni?
Ini kok. Ah, ini dia. Terima kasih ya, makan ikan. Ya, ya. Ya, ya, ya. Daging kuih-kuih. Ayam basah dia. Lam. Ini brownies pun ada. Power ni. Mana brownies? Ha, ni. Ha, ni. Ha. Boleh order? Order dekat sama? Ya. Apa nama kedai? Ya. Apa nama ni? M6 Sweet Delight. Apa ni? Puan sikit. So, macam mana tuan? Okey tak? Okey tak? Oh, sedap! Padu, lazat, bersat, vitamin C, vitamin A, vitamin B, vitamin B, vitamin C, vitamin C. Hilap! Hilap! Okey, Wai? Tengok, tengok. Tengok, Wai. Aku kan nyanyi. Oh, tengok sikit. Tengok, macam mana? Okey? Super. Beres. Habis. Habis. Harry, Tuan Harry Boy. So, macam mana okey tak? Makan sedap. Sedap. Eh? Okey. Enjoy, enjoy, enjoy. Barang-barang paling dah jet daripada barang nak poison. Hey, bye. Hey, bye. Bye. Oh. Okay. Tengah tunggu nak perform ni. Tuan Amy macam mana? Wah, hati lah. Wah, hati eh? Dah makan sedap. Tiada live band lagi. Yeah. Ada juga lagu tak? Ada. Ada? Lagu independent. Baik, baik. Kita akan saksikan sekejap lagi, okey? So, macam mana? Kawan-kawan kita daripada Temeloh, macam mana? Okey tak? Gila. Macam mana je? Gak usah? Gak nak eh? Macam mana tuan, okey? Saya berasa bangga kerana diberi peluang untuk bermain pada malam ini secara bersama? Bersama Jevon Wild. Baik. Are you enjoy? Very enjoy. Alright. Awesome. Alright. Awesome. Oh, so fucking awesome. Okay, Min. Bila kau buat gambar ni? Ha? Bila buat gambar ni? Woi, dah 1000 lebih. Aku main tarik lagi. Ya? Yeah? Alright. Enjoy, enjoy. Abang Zul, macam mana? Ha? Okey tak? Nama kau belum? Dah. Ya, macam mana? Okey? Asal. Ha? Asal. Eh? Alright, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Next time kita buat lagi nanti. Alhamdulillah ini yang kita rancang semua jalan dengan lancar. Kenyang. Semua cukup. Tak ada yang tak cukup. Ya, semua dapat makan eh. Alright, alhamdulillah. Insya-Allah time kita buat lagi. Okey. Baik, esok pagi kita mandi laut. Ah, kita mandi laut.
breakfast dulu, mari laut apa semua. Kalau kita cabut lah sebuah surai lah. Ha. Enjoy bang. Suara 1, 2, 3 check. 1, 2 check. Macam mana, Pak? Okey, makan. Ui, Randy. Kalau tak okey lagi, tak tahu lah. All the best. Tak buat sama kicap tu. Ni. Lagi muda aku. Okey, so habis ni dia tengok baju, tengok baju dia. Okey, tengok tunjuk, Pak. Tu dia. London tu. Thank you, Mok. Siapa yang buat? Moh. Garage Merch. Yeah. Pega. Boleh menumpangkan suara di sini. Abang Zul. Wakil daripada family Abang Zul. Remy. Yeah.
Kita ni suasana pagi. Serapan tu. Minum-minum dulu pada. Minum-minum. Tunggu aku cek guys. So macam mana? Macam mana perasaan masa-masa puan? Oh, alhamdulillah ini rezeki ni lagi roti canai. Kuih-kuih semua ada, nasi lemak. Mengapa? Tu. Baik, mabuk weh. Dah cemak. Ha? Ha. Bagaimana perasaan puan? Ada nasi lemak ni. Okey. Nasi lemak. So, macam mana tuan pagi? Ya, alhamdulillah hari ni kita dengan apa ni nikmat lipat kurnia daripada Allah Subhanahu taala, kita telah di apa sajikan dengan pemandangan cantik. Kawan pun ramai, ahli jamun kita pun alhamdulillah semua sihat-sihat, tak ada masalah, pintu terkunci itu saja, tak ada masalah. Kejap lagi kita apa tunggu owner ni nak settle kan. Kita boleh bermaharaja lele seperti biasa. Okey. Siapa tu? Siapa tu? So, tak pakai. Angin kuat. Boleh mandi tu kejap-kejap lagi, tunggu air dah. Ni dengar kan ni. Ha. Ah, ha, okey sikitlah. Eh, makan tuan, cik lemak. Okey, bang. So hari ni kita nak balik hari air. So alhamdulillah semuanya selesai. Dan sahabat kita pun nak balik rumah masing-masing. Harry, kan Harry? Tu Harry. Terima kasih. Hari malam baik. Terima kasih ya sudah datang. Apa lagi tahun depan. Baik. So Min je ni. Woi. Baik. Tak. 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 Ada. Kau jom ke budak-budak kan. Tapi ni adab ni. Ha. Ni adab ni tak pak. Tu Haji macam mana okey? Ha? Sudah. Okey. Boleh. Okey, selamat Demi, selamat. Bye. So, ada yang dah balik, ramai dah balik ni. Ha, mana yang
Ya tinggal lah. Zerun. Sampai. Balik. Baru. Udah. So sekarang kita dah selesai. Nah, semua dah check out semua dengan kawan kita. So, kita nak ke Mari Tanah lah. Nak check barang sikit. Dan kita pergi minum lah. Berapa ni? Minum kan ni? Apa? Pengalaman lah? Pengalaman lah. Okay. Susah sangat lah. Berotak yang kelebar. Apa kesan siap? So kita ke sana lah.